Yes. Assalamualaikum. Mana dia? Tengok. Tunjuk. Bapan. Berapa? Tengok lagi. Mana? Ini apa? Bawa balik daripada belian jualan Ehsan Rahmah. Oh, dia jual dalam paket dah? Jom, cuba buka. Ayam tu. Cuba buka tu meja. Ini dua ni RM12. Ni ikan apa? Ikan selah ni. Ni ayam. Ayam. Oh, besar ni. Seekor RM1. Ayam seekor RM1, daging. Al-tamam. Al-tamam, dua paket RM1. Ni? Apa ni? Telur. Tengok telur. Oh. Terus RM1 juga. Okey, alhamdulillah. Terima kasih kepada kerajaan perpaduan. Terbaik. Okey guys, assalamualaikum. Bye.